Okay, so ingat tak minggu lepas saya ada bagi awak satu Google Form untuk awak isi. Why do we use partial fractions untuk sesetengah soalan? Kenapa kita tak guna by parts or substitution? Kenapa kita kena opt untuk guna partial fractions? Okay, so ini antara jawapan kawan-kawan awak yang kawan awak bagi kat sini. Kejap saya besarkan sikit kalau tak nampak. Okay, so ada beberapa lah jawapan yang diberikan. Kat bawah ni pun ada lagi banyak, right? So, tak ada satu pun yang salah. Dalam banyak-banyak jawapan ni semua betul. Semua okay, betul. So, basically kita pilih guna partial fractions is sebab dia punya denominator and numerator both are in, kita panggil polynomial form, okay? So, kita boleh simplifykan polynomial form dengan menggunakan partial fractions. So, bila dah jadi dalam bentuk partial fractions, it is easier for us to integrate lah. Okay, so betul, good job. Everyone did a very good job trying to explain why do we need to use partial fractions instead of the other two methods. Okay, so betul je. So lain kali, kalau saya tanya, jawab terus. Okay, so jawapan awak semua betul. Alright? Okay, nanti kalau nak baca, saya share dia punya PDF. Alright, okay, jom. So, hari Selasa hari tu, saya bagi awak arahan untuk tengok video on definite integrals sampai part 4. Okay, so part 4 over 8 is just until before area and also volume. So awak dah tahu macam mana awak nak cari definite integrals given that you have the lower limit and also the upper limit. Okay, dia ada dua cara yang berbeza actually. So yang tu nanti kita akan go through lepas this. So let's tengok dulu dia punya basic properties of this one. Okay. So nombor 22 dia bincangkan pasal basic properties of definite integrals. Okay. So kita tengok soalan nombor 1. Allah, kejap Di error sikit. Mian. Okay, kalau tak faham terus tanya. Saya go through yang ni laju sikit sebab dia basic property sahaja. Okay, so basically soalan bagi kita 3 informations. Okay, so we have over here, the first information that we have is this one. So awak ada definite integral of fx dx from 2 until 5, awak dapat 5. Okay, so itu adalah first information yang awak ada. And then second one, from 5 to 8 of fx, awak akan dapat 10. Okay, and then from 2 to 5 gx dx, awak dapat 6. Okay, so sebenarnya ketiga-tiga nilai ini dia refer to area under the curve. Okay, so maksudnya kalau yang first one, yang warna hitam ni, dia nak cakap bila awak ada satu graph, bila awak ada satu function fx, so daripada x equal to 2 until x equal to 5, dia punya area adalah 5 unit. Okay, so saya try lukis dalam bentuk gambar aja. Okay, so contohlah graf awak tu macam ini. Let's say, this is how your graph looks like. Okay, so 2 kat sini, 5 dekat sini. Okay, so ini kawasan yang warna purple ini adalah 5 unit square. Sebab dia area under the curve. Okay, so kalau yang, sepatutnya warna hitam bagi awak nampak. Tukar colour lah. Color orange. So this one is orange. Okay, bagi awak nampak. Alright, and then untuk yang warna purple, kita ada daripada 5 sampai 8. So saya kena panjangkan lagi graf kita ke sana. This is Y. X, Y. Okay, so yang ini kita boleh buat dia naik atas lagi. Straight line tu. Okay, contohnya macam tu lah kan, dia kat atas kan. Okay, so 5 sampai 8 is somewhere over here. This is 8. Okay, so itu, saya warnakan dia warna purple. So that one is 10. 10 unit square. Warna orange yang ni. Okay, so yang warna hijau dia adalah satu graf yang lain. Dia function yang berbeza sebab dia gx. So contohnya gx tu bentuk dia
Saya buat kat bawah lah sebab dia warna lain. Sini contohnya. Okay, so dikata daripada 2 sampai 5. So this area from 2 to 5 is 6 units kan. Okay, so ini adalah gambaran definite integrals. Okay, so first evaluate A. So A soalan minta kita cari this one. So daripada 2 sampai 5, 3 kali fx. So itu adalah yang warna orange kan. So maksudnya dia nak kita cari area ini and then just darabkan sahaja dengan 3. Okay, so cara untuk tulis dia, yang first part A, so we have 2 until 5, 3 fx dx. Okay, so you just brings out the constant 3 and then salin je balik 5 fx dx. Okay, so this one dia dah sama macam this one yang warna orange. So ganti masuk sahaja, awak akan dapat 3 darab 5 which is 15. 15. Okay, so simple je cik. Okay, so untuk yang B, so for part B, we have from 5 until 2. So dia punya lower limit 5, upper limit adalah 2. And then function kita adalah gx dx. Okay, tapi kalau awak tengok dekat sini, awak punya function gx, dia dekat sini. Okay, tapi dia punya lower limit terbalik. So di sini 2, lower limit 2, and then upper limit is 5. So soalan minta kita lower limit 5, upper limit 2. So dia tertukar, dia terswap upper limit dengan lower limit. So macam mana kita nak jadikan dia kedudukan yang asal is kita just letak negatif kat depan. And then terbalikkan sahaja 25 gx dx. So letak negatif kat depan gx dx. Awak dapat negatif 6. Itu sahaja. Okay, so untuk C saya rasa okey, tak ada masalah. Okay, saya lompat terus pergi bahagian D. Bahagian D. Okay, so untuk yang D, dia minta kita daripada 2 sampai 8. And then function kita is fx dx. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kita tak ada straight from 2 sampai 8. 2 sampai 8 ni kita tak ada. Okay, so apa yang kita boleh buat is kita ambil 2 sampai 5 tambah 5 sampai 8. Okay, so awak akan dapat 2 benda yang berbeza ditambahkan. So you have 2 until 5. Okay. Fx dx. Tambahkan sahaja dengan 5 sampai 8 fx dx. Okay, so yang first one is 5. The second one is 10. So your answer is 15. Yeah, I think that's all. Okay, semua orang okey ke untuk this example? Nombor 22. For properties of definite integrals. Any question? Hello? Anak-anak? Saya ada soalan. Okay. So, saya rasa yang properties of definite integrals ni dia quite easy. Dia memang straightforward je. Dia tak ada masalah pun saya rasa untuk awak faham. So, memang saya yakin je lah awak faham kalau awak cakap awak faham untuk this one. Okay. Alright. So, kita move on terus ke soalan nombor 23, 24 dan 25 seterusnya. Okay. So, untuk nombor 23, evaluate the following. Saya minta kawan awak daripada 3 kelas yang berbeza. So, for this one, I think it's Faizah yang buat B. Okay, jom kita tengok macam mana kita nak evaluate a function integral bila dia bagi kita lower and also upper limit. Okay, so untuk this one, boleh nampak dengan clear tak tulisan kawan awak?
Okay, so saya terus. Right, so kalau tengok dekat sini, kejap 0 sampai 1, 1 di U. Okay, so kalau tengok dekat sini, kawan awak digunakan methods of substitution. Okay, so dia let U equal to yang ada dekat bawah ni. Denominator dia ambil sebagai U. Okay, so this is U. Alright, and then bila kita differentiate, kita akan dapat du dx equal to this one. Okay, and then kawan awak jadikan dx as a subject. Okay, so bila dx jadi subject, tinggal masukkan sahaja, ganti masuk dalam ni. So this is your dx. Alright, and then yang atas ni kita biarkan sahaja sebab kita tak ada apa-apa lagi yang sama dengan dia. Kita tak gantikan dia dengan apa-apa. And then awak punya kejap menarik. Saya baru perasan nanti. dx nanti masuk. This is U. Oh, okay. So, ini adalah U. Ini pun sebenarnya adalah U. So, digantikan sahaja dua tu. Okay, so this one is actually equal to U over 2x cubed du. Okay, this one is U as well. So, that's why di cancel outkan yang ini dengan yang ini. So, dia benda yang sama. U dengan U, cancel. Okay, and then yang ini pun cancel, this one cancel as well. So, tinggal satu sahaja du. So, from 0 until 1, du. Okay, so bila dah dapat kat sini, kalau awak perasan, kawan awak ni, dia tak tukar dia punya lower limit and also upper limit into U variable. Okay, so kawan awak dia staykan sahaja kosong dengan satu ni. Kosong dengan satu dia adalah dalam X. Sebab soalan memang dah bagi daripada asal kosong sampai satu. So meaning that 0 and 1 is in X variable. Okay, so kawan awak dia tak tukarkan kosong dengan satu tu. Okay, so tak ada masalah kat situ. Okay je, boleh. Okay, asalkan awak tak confuse, awak ganti masuk U dulu, baru awak substitutekan nilai kosong dan satu. Okay, so saya risau awak terlupa yang awak punya lower limit and also upper limit tu tak tukar lagi. Saya takut awak terus masuk. Meaning that daripada sini, awak terlupa, awak careless, so awak terus buat macam ni. 1 tolak 0. So awak dapat 1. Okay, ni salah. Sebab apa salah? Sebab 1 dengan 0 tu adalah X. Dia bukan U. So kalau awak nak substitute terus dalam U ni, so awak kena tukarkan awak punya lower and also upper limit dalam U juga. Boleh faham ke? Okay, so saya teruskan. Right, so kawan awak kat sini dia tak tukar, tapi dia tak lupa untuk tukar balik. This one. Alright, so dia substitute back what is U yang kita dah let awal-awal tadi. Alright, and then barulah kita ganti masuk 0 and also 1. So upper limit dulu, atas tolak bawah, jangan lupa. So dia mesti atas tolak bawah. 1. Okay, so upper limit tolak lower limit, atas tolak bawah, bukan bawah tolak atas, yang tu terbalik. Okay, so this one betul lah jawapan kawan awak ni. Alright, ada soalan lain tak? Ini question tak ada. Okay, good. Alright, untuk definite integrals, we actually have two methods in solving. Okay, so method yang pertama, awak integrate without limit. Okay, so bila integrate without limit, maksudnya dia adalah indefinite integral. So dia integral yang biasa yang kita belajar before this. So dia mesti ada plus C. Mesti ada plus C. Okay, so bila kita dah integrate, barulah kita masukkan limit and kita cari. Integrate without limit, lepas tu ada plus C and then baru kita letak. Then we put the limit and solve. Okay, so second method is kita integrate terus sekali dengan limit.
So kita integrate with limit. So integrate with limit maksudnya dia tak ada C lah. No C and then terus evaluate. Dapat jawapan. Okay, so untuk kat sini kawan awak diguna method yang kedua. So maksudnya dia integrate sekali dengan limit which is dia tak ada C lah. No plus C and then terus akan dapat jawapan. Okay, so ada sesetengah dia suka guna method yang pertama. Maksudnya dia integrate dulu, dah dapat hasil integration with plus C, barulah kita letak dia punya lower and also upper limit yang itu dah tak ada plus C. Okay, once awak letak lower and also upper limit, dia tak ada plus C. Okay, so jom kita tengok example seterusnya, soalan seterusnya. Okay, so for this one, soalan D, Hanif buat daripada H18. Okay, saya besarkan sikit. Okay, so soalan ni soalan melibatkan exponential function. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dekat second step over here, Hanif dia try untuk equate denominator for the numerator. Okay, maksudnya dekat atas ni, sorry, this one over here, dia ada e power of negative x. So bila kita ada negative power, kita akan dapat 1 over. So we get 1 over e power of x. Macam tu. Okay. And then kita ada tambah e power of x over with denominator kita. E power of x. Okay. So daripada sini Hanif dia equate denominator untuk this one. Okay. So dia akan dapat macam ni. Right. So bila dia dapat macam ni, dia tukarkan bentuk macam ni. So kita punya numerator bahagi dengan denominator. Okay, so bila bahagi dia jadi darab. So dia terbalik. Terbalik macam tu. Okay, so kalau tengokkan dekat sini sepatutnya I think saya rasa saya perasan satu kesalahan. Kejap Okay, cuba tengok dekat sini. This one, betul tak bila bahagi dia jadi macam ni? Betul lah. Kejap sorry guys. Pagi Jumaat ni saya tak betul. Okay, sorry. Betul. Okay, so memang dia akan dapat macam ni. Okay. Alright, so daripada sini, this one dengan this one, sebenarnya dia, awak boleh je terus bahagi dengan denominator. Tak perlu pun untuk awak equate yang atas ni. Boleh faham tak explanation saya? So kalau tengok daripada sini, daripada yang saya kotakkan ni ke bawah, kawan awak dia bahagi dengan denominator yang baru. Maksudnya setelah dia equate, setelah dia bahagikan dengan denominator. Okay, sebenarnya daripada sini pun awak dah boleh skip step sini. Sini, lompat terus pergi sini. So yang ini tak perlu pun. Okay, dia tak salah tapi dia it's like wasting your time. Awak boleh je terus bahagi tanpa perlu equate denominator untuk numerator itu. Okay, maksud saya sini terus lompat. So kita ada 1, 2. And then we have e power of negative x divide by ex. So dia macam ni. Awak buat macam ni. Tutup. Okay, so e power of negative x divide by ex. So base yang sama and then dia bahagi. So power akan jadi tolak. So awak akan dapat e power of negative 2x. Okay, and then kat tengah-tengah tu adalah plus. So the second one, e power of x divide by ex. So di benda yang sama awak dapat 1 dx. Just like that. Okay, so daripada sini kita akan lompat terus pergi ke sini. Okay, so bila kita integrate, kita akan dapat this one. This is hasil integration. Okay, and then kawan awak dia terus masukkan nilai 1 dan 2, dapatlah jawapan akhir, which is this one. Okay, so untuk soalan yang ini, Hanif dia gunakan method yang nombor 2, which is dia terus je integrate dan terus masukkan dia punya limit tanpa perlu cari indefinite integral dulu. Okay, any question for this one? Suara okey tak? Faham tak soalan ni? Yes.
Ya saya. Boleh kan je kalau bagi dalam decimal? Lagi sekali. Can I give my answer in decimal? Decimal form. Okay, boleh boleh. This question, it doesn't specify what kind of final answer that they want. Okay, so you can give your answer either in decimal form or in exponential form, just like this. Okay, no problem. Okay, any more question? No question. Okay, so kalau tak ada soalan, saya teruskan kepada soalan terakhir kawan nak buat. Alright, so this one soalan E, Claudia daripada kelas H39 buat. Okay, so jom kita tengok. Kalau tengok soalan ini, dia you need to use integration by parts sebab dia adalah soalan yang melibatkan x square and also ln x. So these are two different kind of functions in which if you try to do substitution, dia tak akan solve pun. Okay, so tak ada cara lain, memang kena guna by parts. Alright, so kalau guna by parts, awak akan dapat, this is your du, this is what we want du, and then this is what you get. Oh, okay, alamak, terjumpa satu kesalahan. Okay, so Claudia, untuk this question, kalau awak gunakan integration by parts, you don't have to put plus C at the end of this. Okay, so ini baru proses untuk awak cari V. So for you to find V, you don't have to plus C because that is not your final answer. Okay, so plus C kita akan letak dekat sini. Last sekali. Okay, so yang ini tak perlu plus C. So saya cancelkan kat sini. Alright, nanti awak betulkan balik. Okay, so just a V equal to x cubed plus 3 only without the plus C. Alright, so we have du and we have V. So now let's substitute the value of du and V inside our integration by parts formula. Okay, so bila masukkan, this is uv and then this is integral v du. Okay, so awak akan dapat macam ni. This one betul. Okay, so kira definite integral. Sorry, indefinite integral. So bila kita cari indefinite integral, dia mesti ada plus C. So sampai sini dah betul. Okay, good job. Alright, so bila kita dah cari, dah settle indefinite integral, kita tulis balik subjek kita, which is this one. Ini apa yang kita nak cari sebenarnya. Okay, so this is what we actually want to find. So bila dah dapat yang ini, awak masukkan sahaja ke dalam ini. And then letak 1, letak 3. Lower and also upper limit. Okay, so just tinggal substitute sahaja and then you will get your final answer. Okay? Alright, so ada something yang saya kena tegur untuk this one. Sorry. For this one, this is your process to find the integral of x square ln x dx. Okay, so dekat sini, awak tulis formula. Okay, tak ada masalah, betul untuk awak tulis formula. Tapi saya nak awak tukar subjek ni. Okay, so subjek kita sekarang adalah this one. Tanpa lower and also upper limit. So tulislah dekat tepi ni. So kita nak cari integral of x square ln x dx. Okay, so this one baru betul. Okay, dia tak salah pun, tapi saya nak awak tulis cara penulisan yang lebih tepat. Okay, yang lagi betul lah kiranya. Okay, so I think that's all for number 23E. Any question for this one? No questions? Semua orang okay? Okay. Okay. So ada berapa orang yang okay kat situ? Ada 4 orang je yang okay. Yang lain? Okay, Miss. Okay. Alright. Okay, good. Okay, so jom saya sambung. Alright, so kita ada soalan nombor 24 and also number 25. So is there any parts in these questions that you want me to discuss?
Nombor 24 ataupun 25? Kalau ke semua okey je? Okay, Miss. Okey. Oh, semua tak ada masalah kan? Tak ada masalah, okey. 24C. Number 24C. Okay. So this one, number 24C. Okay, Azri minta. Okay, jom kita try tengok soalan ini. Okay, so untuk soalan ni, sekali imbas, sekali pandang. So what methods of integration that you will be using? Substitution ke, direct ke, by parts ke, partial fractions? Substitution, kalau substitution awak nak guna U as apa? Cos 2x. Okay, so kita try substitution. Alright, let's try substitution. So let U equal to cos 2x. Okay, so we have du dx equal to negative 2 sine 2x. Okay, and then kita jadikan dx as subject. Dx is equal to negative 2 sine 2x. Oops, sorry. Kita balik. Satu. Sini. Okay, so dx bawa naik atas. Sini ke atas, sini ke sebelah sana. Okay, so kita jadikan dx as a subject. Alright, so now let's substitute dx that we have over here into kita punya original question. So we have from 0 until pi over 2 and then kita ada x. So x kita tak substitutekan apa-apa lagi. So let's x be x and then cos 2x dah jadi u and then we have dx as negative 1 over 2 sine 2x. Yes. Okay. So, kalau tengok soalan ni sekarang, ada tak apa-apa lagi yang kita boleh permudahkan? Azri? Can we like simplify this one? Macam tak ada. Yes, exactly. Okay, so kalau kita guna substitution, we need to make everything into variable of u. Sorry guys, saya tertinggal something. This is du. Okay, so semua mesti jadi variable of u. So yang ini mesti jadi u, yang ini pun mesti jadi u. Okay, so sekarang dua-dua tu dia ada x and kita tak boleh nak buat apa-apa dah dengan nilai x tu. We cannot like change it into u anymore. So we stuck dekat situ. So apa maksudnya kalau kita stuck? So bila kita stuck, kita tak boleh guna substitution lah. So you need to use by parts. Okay, so another keyword untuk kita gunakan by parts is, sorry bukan by parts, I mean substitution. So tips dia adalah kalau awak pilih u punya derivative dia mesti ada dalam kita punya soalan. Okay, so sekarang ni awak punya u, dia punya derivative is this one. So ada tak negative 2 sin 2x dalam soalan kita? Tak ada kan? Okay, so bila tak ada, mungkin awak punya by parts tu, sorry bukan by parts, your choice of u tu tak betul. Okay, tapi kalau awak tak ambil itu sebagai u, yang lain tak akan bantu awak pun untuk gunakan substitution. So maksudnya tak boleh gunalah substitution kat sini. So you need to use by parts. Okay, so lagi satu kenapa kita kena guna by parts is sebab kat sini adalah polynomial. And this one is trig function. Okay, so this is polynomial. Okay. This is polynomial. This one is trig. Okay, so memang kena guna by parts. Tapi ada sesetengah soalan yang awak kena guna substitution. So contoh soalan adalah, let's say we have 2x sin x squared. Ni contohnya. Okay, so kalau contoh soalan macam ni, this one is polynomial. This one adalah
trigger. Tapi kita boleh guna substitution. Kita jadikan ini sebagai U. Tak ada masalah. Mungkin boleh kot. Rasa macam boleh. Kelas kata. Okay, so dia ada setengah case. So betul je kalau kiranya if let's say awak ada soalan macam ni, awak nak guna substitution dulu. Tapi kalau awak stuck dekat substitution, then maksudnya memang awak kena guna by parts. Okay, Azri, is that clear? Yes, thank you. Yeah. Okay, good. Alright, orang lain clear tak explanation saya? Saya rasa lidah saya berbelit tadi. Clear. Okay. Kalau tak clear, PM tepi. Ataupun tanya sekarang. Okay. Alright, so saya sambung. So kita akan gunakan by parts. So saya tunjuk sikit je by parts. Nanti awak sambung sendiri. Okay, so kalau by parts, so kita jadikan U. This one saya cancel. So let U equal to polynomial. So log polynomial exponential trigo. Trigo will be the last one. So we have x. Okay, so kita akan dapat du dx equal to 1. Let du as your subject, you get du equal to dx. Okay, so we left with integral cos 2x dx. Okay, so ini adalah sama dengan integral v du. Sorry guys, it's integral dv. Yang satu kalkulatorkan. Hidupkan okey. Okay, so kita nak v as subject. So we have sine 2x over 2. And then you don't have to plus c, biarkan sahaja macam ini. Okay, so ada dua method. Sama ada awak nak terus masukkan limit ataupun awak nak integrate dia dulu. So dapatkan hasil integration baru masukkan limit. So dua-dua cara boleh. Tapi saya suka terus je. So saya masukkan terus, saya guna, we have what? 0 until pi over 2. And then kita ada x cos 2x dx is equal to, so u is x, v is sine 2x over 2. Letak terus dia punya lower limit and also upper limit. So we have 0 pi over 2. Okay, and then minus integral of 0 to pi over 2. And then v du. So v is sine 2x over 2. Du is dx. So settle dekat sini. Okay, so yang ni awak try siapkan sendiri. Boleh ke Azri? Well, miss, thank you. Okay, alright. Okay, so I think that's all untuk this question. Okay, so yang lain ada masalah tak ke semua kita? Bagi 5 saat. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so far okay. Yang lain? Andy seorang je okay? Okay. Alright, good. Oh, but before area. Okay, so awak dah tengok video belum on area and also volume? Have you watched the video? Yes or no? Yes. Okay, yang lain? Saya nak tanya je. Dah tengok ke belum? Kalau tak tengok lagi, okey je, tak apa. Cuba bagi tahu. Siapa yang dah tengok, cuba angkat tangan sikit nak tengok. Okay, so ada yang belum, ada yang dah. So yang dah tengok angkat tangan. So, okay. Ada beberapa orang. Okay, so no problem.
Okay, so untuk soalan area and also volume, kita akan discuss on hari Selasa. Okay, sekejap. Let's take a look at how much, berapa banyak soalan kita ada. This one. Okay, so dia ada nombor 26, 27, 28, 29, 30, 31. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 soalan. Okay, banyak lah actually. Okay, so kesemua soalan ini saya nak try bincang on hari Selasa. So awak mesti tengok video, ada 4 video in total. So 2 for area and 2 videos for volume. Okay, and then baru awak boleh try untuk jawab soalan-soalan yang ada dekat sini. Okay. Ya, lagi. This one. Saya masuk sikit lah kiranya hari ni. Saya ajar awak sikit on area. And then volume saya rasa memang tak sempat masuk. So itu awak akan tengok video sendirilah. Okay ke? Okay, alright. So jom. Okay, so area of a region. So at the end of the lesson, you should be able to find the area of a region bounded by. So we have 3 cases. Okay, so the first one, case kita adalah a curve and the x or y axis. So this is the first case. Tak nampak pula. Ni adalah case yang pertama. Okay, so kita ada satu curve and then dia bounded by x axis ataupun y axis. So contohnya, kita punya graph macam ni. Okay, so let's say graph kita macam ni. Okay, so ini adalah a curve. This is a curve. Alright, and then dia bounded by x-axis, let's say. So x-axis adalah yang ini. Okay, so x-axis yang bawah, curve yang atas. So apa kawasan yang tertutup, itu adalah area yang kita nak cari. Okay, so in this case, the bounded region is this one. So ini adalah kawasan yang kita nak cari sebenarnya. Okay, so ini adalah case yang pertama, a curve dan x-axis. So contoh kalau dengan y-axis pula. Okay, so contohnya graf kita tu macam ni. Square root punya function. Oops. Okay, so kita nak cari area of the curve dengan y-axis dengan y equal to, let's say ni 4. Y equal to 4. Okay, so kawasan yang tertutup adalah yang ini. So ini yang kita nak cari. Okay, so beza antara dua ni adalah yang ini dekat x-axis, yang ini dekat y-axis. Okay, so saya explain sikit je details. Kalau dekat x-axis, so dia ada lower limit and upper limit. Okay, so kalau dekat x-axis, maksudnya everything, your variable, it must be in terms of x. Okay, so contohnya, untuk this case, dia adalah from A until B. So A is lower limit, B is upper limit. So duduknya A tu dekat sini. So A is here, B is over here. Okay, and then kita punya equation adalah Y equal to something. So y tu adalah, let's say dalam soalan ni, y equal to negative x square plus 1. Okay, so ini adalah kita punya kita punya function kiranya. So cara untuk kita cari dia punya area is integral A until B y dx. Macam itu sahaja. Okay, so kalau awak perasan, A dengan B ni adalah nilai X. This is X, this is X. So Y dia adalah yang ini. So Y kita in terms of X. So again, everything must be in X. So integrate pun with respect to X. Kata dekat situ. Okay, so kalau kita nak cari area with respect to Y axis, okay, so dia akan jadi terbalik sahajalah. Sini kosong, atas tu 4. So maksudnya A dengan B awak, dia mesti dalam Y. Okay, so
A kita adalah kosong, B kita adalah 4. So, Y equal to 0, Y equal to 4. Okay, so kita punya equation dia mesti X equal to something. So, contohnya soalan kita sekarang, function kita is Y equal to set X. So, kita mesti jadikan X as a subject. So, X equal to Y square. Okay, so awak akan dapat X equal to apa and then dia mesti integrate with respect to Y. Okay, so yang ini dalam Y, this one dia dalam Y juga. And then integrate pun with respect to Y. Okay, itu sahaja. Ini kiranya pengenalan lah. Okay, so sekarang baru saya nak masuk kepada contoh soalan. Okay ke semua orang? Clear tak? Introduction. Okay, so saya sambung. Okay, good. Okay, so jom. Alright, so let's take a look at this one. Okay, so the first example, kita ada find the areas enclosed by the x-axis and the curve and also straight line. Okay, so untuk soalan area and also volume, awak kena revise balik chapter 5 ke chapter 4 last sem. Awak belajar macam mana nak sketch graph. Okay, how to sketch a function, how to sketch a graph dengan betul. Okay, so dekat chapter ini, area and also volume, awak akan banyak menggunakan that part of what you have learned before. Okay, so let's say you forgot about it. So you need to revise back macam mana nak lukis graph dengan betul. Okay, sebab bila graph awak betul, area yang awak cari akan jadi betul. Kalau let's say graph awak salah, then area awak akan automatically salah lah. Sebab that is not the area that question actually want to find sebab awak punya graph dah salah. Okay, so graph mesti betul dulu. Barulah awak punya area akan betul. Okay, so jom kita tengok this one. So saya tak akan repeat balik macam mana kita nak lukis graph. Saya terus lompat. Okay, so let's say kalau awak lupa, awak study sendiri. Okay, alright, so untuk this one, kita ada y equal to x square plus 3. Okay, so that is how our graph looks like. Yang warna merah tu. Okay, and then soalan minta kita cari bila graph tu dia enclosed by the x-axis. So saya padam dulu yang ni. Oopsie, sorry. Okay, so kita ada graph. This is our graph. This is our function. Okay, and then dia kata enclosed by the x-axis. So x-axis is this one. Okay, and then kita ada straight line x equal to negative. One, and then x equal to dekat sini. X equal to 2. Okay, so awak kena cari kawasan mana yang tertutup dengan semua syarat yang diberikan. Okay, so kawasan yang tertutup adalah yang dekat sini. So kawasan ini tertutup. So ini adalah area yang sebenarnya awak nak cari. Okay, so cara nak tulis dia, kita tulis area is equal to, right? So lower limit adalah negative 1 and then upper limit adalah 2. So kita nak cari area daripada sini sampai sini. So negative 1 sampai 2. Okay, and then function kita. So disebabkan dia toward x-axis. So dia mesti everything in x. So y mesti jadi subject and then function kita adalah x square plus 3. Okay, so with respect to x, which is dx. Alright, so sekarang integrate sahaja macam biasa. Awak akan dapat x cube over 3 and then plus 3x. Buat kotak and then put your lower limit and also upper limit. Oh sorry, upper limit is 2. Okay, so kita masukkan nilai. So 2 kuasa 3 awak dapat 8. 8 per 3 and then tambah 3 darab 2 awak dapat 6. So itu yang pertama. Okay, and then minuskan dengan, so negative 1 power of 3, you get negative 1 over 3 and then plus
3 times negative 1, which is negative 3. Saya simplify terus. Dapat negative 3. Okay, so daripada sini, apa jawapan yang kita dapat? 8/3 tambah 6. So 26/3 and then plus 1/3. Oopsie. Plus 12. This is your final answer. Betul tak jawapan kita 12? Cuba kira sekali dengan saya, betul tak 12? Okay, alright, thank you Azriq. Okay, so 12, so disebabkan dia adalah area, so dia mesti ada unit dia sendiri. So kalau area, dia mesti kuasa 2. Contohnya kalau kita ada bentuk square, and then unit dia adalah cm. So kalau area dia mesti cm square. So for this one, kita tulis unit square sahaja. Okay, so 1 unit, 2 unit. So dalam kes ini, sebabkan dia area, dia letak square sahajalah. Dapatlah 12 unit square. That's all for this example. Any question? Ada soalan? Tak ada soalan. Okay, so before kita move on to the next example, saya nak awak try buat sendiri yang ni. Okay, so lagi satu cara, bukan cara, teknik lah kot, tips. I think it's tips kot. Kalau kita ada dekat x-axis, for us to find area and also volume, actually awak boleh guna tips yang saya ajar ni. So untuk kita cari dia, kita akan guna function atas tolak function bawah. Itu kalau dia dekat x-axis. So meaning that, so let's say sekarang ni function atas kita, this is our function yang di atas. Okay, saya guna warna lain. Ni atas. Okay, so cuba awak teka apa function yang ada di bawah. Yang dekat atas is y equal to x square plus 3. What about the below function? Y equal to apa? Cepat teka, cuba teka. Cepat. Ni function bawah kita. Y equal to apa? 0. Yes, exactly. Betul. Okay, so function bawah kita adalah y equal to 0. Okay, so actually, kalau kita ada satu area ataupun volume yang dekat x-axis, kita boleh gunakan konsep ini. So kita ada function atas tolak function bawah. So this one, dia adalah function atas. Ya ampun, buruk banget. Okay, so ini function atas. Okay, so kita tolak dengan function bawah, which is 0. So that's why saya tak tulis dekat situ minus 0. Sebab kita tahu minus 0 tu tak ada apa-apa. Okay, tapi kalau in other cases, kalau awak nak mudah ingat, mudah faham, awak guna teknik yang ini. Kalau kita ada dekat x-axis, kita guna je atas tolak bawah. Atas tolak bawah. Okay, so kita tengok contoh yang lain. This one. Okay, so sekarang ni, soalan minta kita cari area enclosed by the curve y equal to x square minus 1 and also the x-axis. Okay, so gunakan konsep yang saya ajar tadi, function atas tolak function bawah. So sekarang function atas kita apa? What is our upper function? Y equal to apa? Boleh nampak tak? Apa saya cuba sampaikan? Kita respond. Okay, design. Saya patah balik. Okay, so seorang minta kita cari area enclosed by the curve and the x-axis. Okay, so kita lorekkan dulu. Alright, lorekkan dulu. So curve kita is the purple one. Let's see. This one. Okay, and then
itu adalah curve and then dikata x-axis. So x-axis is this one. Okay, so area yang kita nak cari, area yang enclosed is this one. Okay, so this is the enclosed area. Okay, so kita nak cari area yang warna kuning, cuba gunakan konsep yang saya ajar tadi. So kita guna konsep function atas tolak function bawah. Okay, so function bawah sekarang kita tahu. This is yang bawah. It is y equal to x square minus 1. Okay, so function atas is this one. Yang ini. Ini function atas kita. Okay, so function atas adalah y equal to 0. Sama macam tadi. Y equal to 0. So ini function atas. Okay, so again kita akan gunakan atas tolak bawah. So atas adalah kosong, bawah adalah x square minus 1 dx. Okay, boleh faham tak everyone? Boleh, Miss. Boleh. Boleh. Yang lain okey tak? Okay, Shelly okay. Saya risau sebab awak senyap sangat. No respond at all. Okay. So, apa yang awak tinggal sekarang is find this A and also B sahaja. So, A dekat sini, B dekat sini. So, nanti awak cari. What is the value of A and also B? This is A, this is B. But actually, you can find A and B from this one sebenarnya. Okay, awak cari root of the quadratic. So, this one is -1, B is 1. Nanti masuk. This is -1, this is 1. Yes, exactly. Okay, so nanti awak settlekan sendirilah. Okay, so sekarang dah 11:59. Okay, so saya ada banyak example lain sebenarnya untuk saya tunjukkan dekat awak tapi tidak sempat. Okay, but before that, last one. Okay, so yang tadi saya tunjukkan contoh tu is when you have a curve with x-axis. Okay, let's say kalau awak ada two curves. Okay, awak ada two curve and then dia nak cari area bila awak ada banyak maklumat dekat x-axis. Dekat x, okay. So maksudnya awak boleh cari nilai A and also awak boleh cari nilai B. Okay, so again for this one, awak boleh gunakan konsep function atas tolak function bawah untuk cari area. So function atas is the orange one. Okay, so awak tengok dekat A dengan B ni, daripada A sampai B, mana atas, mana bawah. Okay, so atas adalah this one. And then yang bawah adalah this one. Okay, so itu sahaja untuk area bila with respect to x-axis. Ya. Yeah. Saya rasa itu sahajalah. Oh. Okay, is there any other questions before I end our class? Ow. Tak ada. Okay, sekejap before habis, kejap. Okay, so ingat tak hari tu saya ada bagi awak satu Google Form. Saya minta awak, do you have anything to ask or to tell me? This one. Okay, so I really love your responses. Okay, so sebab tu saya buat Google Form. Sebab saya tahu awak dalam Google Form sangat aktif. Okay, awak suka bagi idea yang lain daripada yang lain. So saya suka baca awak punya respon. Okay, sebab dalam kelas awak senyap sangat. So I need to do this for you to at least think and say something. Anything, boleh je. Okay. So ada beberapa orang dia cakap, ramai yang cakap kita ada masalah internet, masalah line yang sangat teruk dekat college. Yes, yang itu memang betul. I can't deny that. We do really have a very bad internet reception in rumah saya juga sebenarnya. I think sebab lately diorang macam tengah betulkan tiang internet something. So memang internet tu on off. Okay, tapi kalau dia tak betulkan pun sebenarnya memang internet tu tak okay pun. To be honest.
Okay, so bertahan sikit je lagi. Minggu depan last kita kelas online, lepas tu kita face to face lah. Okay, so apa lagi? Okay, kawan awak dia bagi that joke kat saya. What a cow do during earthquake? Jawapan dia milkshake. Saya rasa sangat kelakar. Housemate tu semua gelap. Okay, so yang lain-lain tu inilah antara jawapan pertanyaan-pertanyaan kreatif kawan-kawan awak. Okay, so I think that's all for our class today. If there is no more question, that will be the end lah. Thank you, class. Thank you, Miss. Assalamualaikum. Okay, Thank you, Miss. have a great weekend. Thank you, Miss. Thank you, Alright. Miss. Thank you, Miss. Okay. Okay.